saya. Pada sekian, saya Puan Hajar Salihah minta berga. Hari ini saya akan uh, buat taklimat berkenaan dengan penataran instrumen standard penilaian tumbayaat kemahiran berfikir aras tinggi khusus dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan. Tuan-tuan dan puan-puan, uh, objektif taklimat ini uh, uh, adalah untuk memastikan eh, barisan kepimpinan uh, sekolah Dapat mengetahui kandungan instrumen standard penerapan kebat dalam pengurusan dan kepimpinan, pengajaran dan pembelajaran serta co-curriculum. Memahami item dalam ISPPK ini sebagai panduan dan pengukuran pembudayaan kebat di sekolah. Dan juga uh, dapatan ini uh, dapat digunakan oleh pihak sekolah untuk merancang tindak susul bagi meningkatkan tahap pembudayaan kebat di sekolah. Surat arahan uh, berkuat kuasa untuk melaksanakan ISPPK ini telah dikeluarkan pada 7 November 2022 eh. Uh, dinyatakan dalam surat ini bahawa sekolah perlu melaksanakan uh, penilaian kendiri Sebelum 30 November 2022 Instrumen penilaian Kebat sebelum ini uh, Mengandungi tiga bahagian Pengurusan dan kepimpinan pendidikan uh, Pengajaran Dan pembelajaran Dan juga co curriculum Namun kini uh, Telah ada penambahbaikan Dari sudut uh, Pengajaran pengajaran dan pembelajaran guru eh. pengajaran dan pembelajaran dari sudut murid Tuan-tuan dan puan-puan jika tuan-tuan dan puan-puan lihat nanti uh, setiap instrumen ini uh, contohnya instrumen standard penilaian uh, pembelajaran kemahiran berfikir aras tinggi dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan mengandungi uh, aspek eh perancangan pelaksanaan pemantauan dan kebitaraan dan ini berbeza dengan sebelum ini ya untuk makluman tanda aras pencapaian standard kebat dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan adalah berdasarkan kepada peratus pencapaian jumlah skor item dalam instrumen iaitu jika bawah 40% uh, ia bermaksud tidak memenuhi tahap minimum pembudayaan kebat dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan 41 hingga 50% telah mencapai tahap minimum pembudayaan kebat dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan serta boleh dibimbing seterusnya hmm. 51 hingga 60% telah mencapai tahap sederhana pemberdayaan kibat dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan serta boleh dibimbing seterusnya. 61% hingga 80% telah mencapai tahap baik pemberdayaan kibat dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan. Manakala 81% hingga 100% telah memudahkan kebat dalam pengurusan kepimpinan pendidikan dengan cemerlang dan diberi penarafan. Okay, ini adalah uh, borang penskoran instrumen standard penilaian pembudayaan kebat pengurusan dan kepimpinan pendidikan terdapat empat domain iaitu perancangan, pelaksanaan, pemantauan dan kebitaraan. Ya. Dalam perancangan terdapat aspek berkenaan dengan kompetensi pemimpin berfikiran strategik dan juga pemantapan jawatan kuasa kebat. Manakala domain dua Uh, pelaksanaan dan latihan aspek yang dinilai adalah berkenaan penggunaan alat berfikir, dorongan kepada guru untuk menggalakkan murid berfikir, kompetensi jawatan kuasa kebat, kompetensi warga sekolah dan juga pengurusan keuangan. Domain ketiga pula adalah berkenaan dengan pemantauan ya, Aspek yang dinilai adalah pemantauan status program KBAR, keupayaan menganalisis dan mentaksir data, maklum balas serta post-mortem. Manakala kebitaraan pula, aspek yang dinilai adalah kebitaraan bilik darjah, persekitaran, masyarakat, komuniti dan pihak berkepentingan Jaringan dan jalingan. jalinan. Eh. Okay. Berikut adalah rubrik ISPPK. Yeah. Untuk memudahkan tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan skor SKPMG. Dua sebagai um, panduan memberi markah dalam instrumen ISPPK ini. Dalam ISPPK ini terdapat uh, lima skala, satu, dua, tiga, empat, lima manakala skpmg dua terdapat hanya empat skala eh. Jadi untuk memudahkan tuan-tuan dan puan-puan membuat penyesuaian uh, skor SKPMG2 dengan ISPPK, skor dalam SKPMG2 jika 4 bolehlah tuan-tuan uh, dan puan-puan selaraskan dengan skor 4 atau 5 dalam ISPPK ini. Ya. Bagi skor Uh, SKPM G2 1, 2, 3 Bolehlah diselaraskan dengan Skor 1, 2, 3 dalam ISPPK ini Okay Skor Bagi I, Domain perancangan eh contohnya Dalam domain perancangan Err uh, berupaya dan berkebolehan dalam membentuk pemikiran futuristik, futuristik secara terancang berkaitan dengan kebat di sekolah. Item kompetensi. Jika dirujuk SKPM G2 standard 1.1.2 uh, pengetua ataupun guru besar sekolah sebagai penye, peneraju eh? penyediaan RPS dan juga 1.3.1 itu adalah berkenaan dengan PGB sebagai pendorong, sebagai suri teladan. Okay. Jadi rubrik yang digunakan dalam ISPPK ini, satu adalah awareness, dua adalah basic, tiga adalah intermediate, empat adalah advanced, lima adalah expert. Ataupun satu adalah kesedaran, dua asas, tiga pertengahan, empat lanjutan, lima adalah pakar. Ya? Jadi, jika tuan-tuan dan puan-puan meletakkan nilai empat bermaksud pemimpin sekolah mempunyai kompetensi serta komitmen yang tinggi dan mempunyai kefahaman kognitif yang sangat baik untuk menggerakkan dan memimpin aktiviti pemberdayaan kebat seharusnya tuan-tuan dan puan-puan ada evidence ya dalam pelan tindakan RPS ya eh, ataupun dokumentasi eh, berkenaan dengan kebat ya eh. temu bual dengan warga sekolah menunjukkan bahawa eh, sekolah memang merancang eh, membudayakan kebat Seterusnya standard 1.2 pemimpin berfikiran strategik. Ini boleh dijajarkan dengan SKPM G2 standard 1.1.1 iaitu penetapan hala tuju eh. Pemimpin sekolah telah menjelmakan elemen kebat dalam penetapan hala tuju sekolah bagi perkara berkenaan SWOT, analisis lain yang bersesuaian menentukan sasaran petunjuk prestasi utama ataupun KPI mendokumentkan hala tuju yang ditetapkan. Contohnya dalam tujuh elemen kebat dalam bina upaya kurikulum, co-kurikulum dan pedagogi. ya pentaksiran, sumber dan juga sokongan komuniti. Sejauh mana tuan-tuan dan puan-puan menjelmakan elemen kebat dalam menetapkan hala tuju bagi mana mana tiga atau empat perkara berkenaan. Empat perkara berkenaan tadi SWOT, KPI, mendokumentkan hala tuju, menyebarkan hala tuju yang ditetapkan dalam empat bidang. Kurikulum, hal wal murid, co-kurikulum dan juga pengurusan. Bagi 1.3, pemantapan jawatan kuasa kebat sejauh mana PGB melaksanakan uh, peranan sebagai pembimbing. Eh. PGB membimbing pemimpin sekolah memberi bimbingan eh, dalam membudayakan kebat kepada jawatan kuasa kebat di sekolah dengan memberi panduan, tunjuk ajar, tunjuk cara, nasihat dan penerangan. Di sini, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah kaji skala mana yang sesuai eh, Dengan tahap ataupun status tuan-tuan dan puan-puan sebagai pembimbing Memberi maklum balas berkaitan prestasi kerja Memberi pendedahan berkaitan tugas kepimpinan eh di jawatan kuasa kebatnya bagaimana? Pemimpin sekolah memberi bimbingan dalam pembedaan kebat kepada jawatan kuasa kebat di sekolah. Domain dua, pelaksanaan dan latihan. berupaya dan berkebolehan dalam memastikan operasi program aktiviti kebat di sekolah dijalankan dengan efektif dan efisien. Okay. Uh, boleh rujuk skor yang diberikan dalam SKPM G2 standard 1.1.4 pemimpin instructional pelaksanaan PDP sejauh mana pemimpin sekolah menerajui aktiviti instruksional dengan melaksanakan PDPC, menyediakan RPH, melaksanakan peperiksaan pentaksiran murid dan juga menyemak hasil kerja murid. Eh, pemimpin sekolah menerajui aktiviti instruksional yang berfokus kepada KBAT. Sejauh mana pemimpin sekolah menerajui penggunaan alat berfikir contohnya i think ya ataupun peta minda yang lain domain yang seterusnya adalah domain uh, masih lagi domain 2 pelaksanaan dan latihan 2.2 adalah berkenaan dengan dorongan kepada guru untuk menggalakkan murid berfikir yang tadi dorongan kepada guru untuk menggunakan alat berfikir ya dorongan menggunakan alat berfikir yang ini adalah dorongan kepada guru untuk menggalakkan murid berfikir pemimpin sekolah menerajui aktiviti instruksional dengan melaksanakan pencerapan PDPC memberi maklum balas dan bimbingan mengambil tindak susul ya uh, selepas melaksanakan pencerapan PDP dan juga pemantauan pencapaian murid ya eh, 1.15 itu adalah uh, pelaksanaan pencerapan PDP dan 1.16 adalah berkenaan dengan pemantauan pencapaian murid sejauh mana pemimpin sekolah menerajui aktiviti instruksional yang mendorong guru menjalankan aktiviti yang menggalakkan murid berfikir. Jadi perlu ada evidence di sini ya. Eh? Evidence yang sesuai untuk justify PGB mendapat skor 4 atau 5 ya. Eh? Seterusnya bahagian latihan ya. Eh? 2.3 kompetensi jawatan kuasa kebat. Pemimpin sekolah menggerakkan jawatan kuasa kebat dalam melaksanakan tanggungjawab dengan memberi maklum balas positif berkaitan prestasi, kemajuan, pencapaian idea memberi penghargaan, pengiktirafan, menjadikan keperluan dan kemudahan melibatkan diri dalam aktiviti sekolah. Sejauh mana pemimpin sekolah menyedarkan warga sekolah tentang kepentingan kebat Adakah tuan-tuan dan puan-puan berada pada tahap kesedaran? Satu, dua, asas, tiga, pertengahan, empat, lanjutan, lima, pakar. Pakar maksudnya adalah evidence yang menunjukkan tuan-tuan dan puan-puan memberi maklum balas yang positif berkenaan dengan pelaksanaan pembudayaan kebat. Eh, memberi penghargaan dan periktirafan dan juga menyediakan keperluan dan kemudahan dan melibatkan diri dalam aktiviti sekolah khususnya pembudayaan kebat. Kompetensi warga sekolah. ya. Pemimpin memberi bimbingan mengenai pembudayaan kebat di sekolah dengan memberi taklimat, bengkel, kursus dan ceramah. Memberi panduan, tunjuk ajar dan nasihat. Memberi maklum balas berkaitan prestasi kerja. Okey. Di, manakah tahap, di manakah tahap tuan-tuan dan puan-puan? Ya? -puan, eh? Tahap PGB dalam hal ini. Ya? Eh? PGB ataupun barisan kepimpinan. Domain seterusnya adalah berkenaan dengan uh, pengurusan keuangan. Pemimpin sekolah mengurus keuangan bagi pembudayaan kebat di sekolah dengan menyediakan anggaran perbelanjaan, melaksanakan perbelanjaan, melaksanakan pemantauan perbelanjaan dan mengambil tindak susun jika keempat-empat itu telah dilaksanakan dengan cemerlang, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah letakkan skala lima. Domain ketiga yang ini pemantauan. Pemantauan di sini bermaksud kepimpinan cekap dan berkebolehan untuk melaksana dan membuat penambahbaikan dalam mengawal selia serta penjajaran semula bagi memastikan pelancaran program aktiviti kebat di sekolah. Peman 3.1 Pemantauan status program kebat. Pemimpin sekolah mengetuai pemantauan operasi pemberdayaan kebat di sekolah dengan melaksanakan pemantauan menyediakan rumusan pemantauan mengambil tindak susul berkenaan dengan kebat tadi ya 3.2 keupayaan menganalisis dan mentafsir data pemimpin sekolah mempamerkan pengetahuan dan kemahiran kebat melalui analisis data kebat dengan memberi fokus kepada isu utama, menganalisis data secara logik dan sistematik mengikut proses penyelesaian masalah. Contohnya di sini PBD boleh dijadikan uh, contoh eh. Um, uh, tip, TP1, TP2 bermaksud pelajar murid-murid masih berada, uh, belum berada pada tahap kebat eh. TP1, TP2, TP3 bermaksud murid-murid belum, belum berada dalam belum berada dalam belum mempunyai kemahiran berfikir aras tinggi ya. Eh. Jadi uh, pihak sekolah boleh menganalisis data PBD dan melihat sejauh mana pelajar-pelajar uh, telah mendapat TP4 ke atas. TP4 ke atas dianggap sebagai pelajar-pelajar uh, itu uh, telah mempunyai kemahiran berfikir aras tinggi ya. Jadi sejauh mana a uh, data ini uh, di beri makna eh uh, berapa orang mendapat tip 1 2 3 eh 4 5 6 data ini dianalisis dan juga diambil a uh, tindak ikut ya. Eh? Pelajar yang mendapat tip 1 tip 2 apa intervensi yang sesuai untuk mereka. Yang TP3 pula apa intervensi yang sesuai untuk mereka. TP4 apa intervensi yang sesuai ya. Eh? Jadi ini perlu dibuktikan ya. Eh? Dalam laporan-laporan uh, ya. -laporan, eh? Jika tuan-tuan dan puan-puan meletakkan skor 4 dan juga lima eh. Jadi skor lima di situ menunjukkan pemimpin sekolah mempamerkan pengetahuan dan kemahiran kebat melalui analisis data kebat ya. Banyak data kebat di sekolah eh, yang boleh digunakan. Maklum balas serta postmortem. Eh. Pemimpin sekolah menggalakkan warga sekolah memberi input berkaitan pemajuan pemberdayaan kebat di sekolah. Menyediakan saluran untuk berkomunikasi, mendengar pandangan daripada pelbagai pihak, menerima pandangan maklum balas yang berbeza, mengambil tindakan terhadap pandangan dan juga maklum balas. Jadi, evidentnya di sini, jawatan kuasa kebat melaksanakan mesyuarat secara berkala berbincang ada platform untuk berbincang ada laporan laporan pelaksanaan kebat perbincangan mengenai kekuatan dan juga kelemahan sesuatu program dan apa tindak susul yang boleh dilaksanakan bagi memastikan pembudayaan kebat dapat dilaksanakan di sekolah seperti yang dirancang Atau membuat uh, penambahbaikan Tindakan pembetulan eh? Domain keempat adalah berkenaan dengan kebitaraan eh? Sejauh mana pemimpin sekolah berupaya dan berkebolehan Untuk memastikan identiti serta watak sekolah Merangkumi pembudayaan kebat Contohnya sekitaran bilik darjah. Pemimpin sekolah mengurus aset alih dalam usaha pembudayaan kebat di sekolah dengan menyediakan harta modal dan aset bernilai rendah menggunakan harta modal, aset bernilai rendah dan infrastruktur, eh. Contohnya uh, pemimpin sekolah menyediakan a uh, whiteboard, menyediakan mini whiteboard, ICT, ya. Peta-peta, uh, carta, apa-apa uh, bahan rangsangan untuk menggalakkan murid berfikir, ya. Uh, jadi ini menunjukkan bahawa uh, pemimpin sekolah mengurus aset alih, aset tak alih dalam usaha pemberdayaan kebat di sekolah, ya bagaimana aset itu uh, dapat diguna pakai oleh uh, seramai murid yang mungkin eh. ada mekanisme eh, wujud mekanisme untuk membolehkan ramai murid menggunakan aset-aset tertentu bagi memastikan pembudayaan kebat dapat dilaksanakan eh. persekitaran. Pemimpin sekolah menyenggara fizikal pemberdayaan kebat dengan membersihkan kawasan, bangunan dan kemudahan sekolah, menceriakan sekolah, bangunan dan kemudahan sekolah, pemulih, memulihkan kawasan, bangunan dan kemudahan sekolah, mewujudkan ciri-ciri keselamatan. Ya. Pemimpin sekolah menyenggara persekitaran fizikal pemberian kebat di sekolah bagi ke semua perkara yang dinyatakan tadi ya. Uh, bagaimana banner-banner banting di Senggara, mural, laluan-laluan, eh, koridor, banting-banting uh, berkenaan dengan bahan-bahan uh, untuk merangsang minda, Uh, gambar jadual-jadual taxonomy bloom eh? uh, ini boleh di jadikan evident eh? bahawa uh, pemimpin sekolah uh, cakna berkenaan dengan persekitaran sekolah dalam usaha membudayakan uh, kebatnya. Yeah? Bukan saja uh, membeli harta modal menyenggara pun juga penting ya, untuk memastikan bahawa peralatan-peralatan uh, dan juga kawasan sekolah sentiasa uh, kondusif untuk pembudayaan kebat. Jadi pembudayaan kebat itu dilihat dari daripada pelbagai sudut ya. Bukan saja uh, dalam PDP tetapi dalam pengurusan dan juga uh, pentadbiran sekolah. Ya. Sejauh mana uh, sekolah mengurus keuangan untuk membeli bahan-bahan kebat, menyenggara harta modal dan juga persekitaran bilik darjah, persekitaran sekolah. Ya. Selain daripada itu, Uh, adalah berkenaan dengan uh, masyarakat dan komuniti dan pihak berkepentingan. Sejauh mana pemimpin sekolah mengusahakan permafakatan strategik dalam memudayakan kebat di sekolah, eh. Uh, sejauh mana uh, pihak sekolah merancang program yang melibatkan ibu bapa, komuniti dan swasta, eh melaksanakan program yang melibatkan ibu bapa, komuniti dan pihak sekolah. Mendapatkan sumbangan dan mewujudkan rangkaian ya. Eh? Jadi merancang, melaksana dan juga mendapatkan sumbangan dan mewujudkan rangkaian komuniti. Adakah tuan-tuan berada pada tahap sedar, asas, pertengahan, lanjutan ataupun pakar ya. Eh? Jadi ini pembahasan uh, Tuan-tuan dan puan-puan boleh jajarkan dengan skor SKPN G2 untuk uh, item 2.7.1. Permufakatan strategik diusahakan secara profesional dan juga terancang. Seterusnya berkenaan dengan jaringan dan jalinan. Eh. Pemimpin sekolah mewujudkan jaring, jaringan dan jalinan bersama pihak luar dengan mengadakan dan menggalakkan perkongsian pintar dalam bidang-bidang berkaitan kebat dan juga memperolehi pengiktirafan daripada badan pengiktirafan luar dan juga dalam dalam pelaksanaan kebat di sekolah. Okay. menjalin hubungan kerjasama dua hala yang erat dengan negara-negara yang mempunyai wawasan pemikiran keupayaan serta hala tuju yang sama dalam agenda pembangunan kebat mengadakan jalinan kerjasama di peringkat antarabangsa melalui program-program kebat jadi program kebat ini kemahiran berfikir aras tinggi boleh dilihat dari uh, skop uh, yang uh, skop kokurikulum eh contohnya uh, robotik eh mungkin program-program uh, STEM eh ini semua adalah berkenaan dengan kemahiran berfikir aras tinggi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, itu tadi uh, penerangan berkenaan domain-domain uh, yang terdapat dalam instrumen standard penilaian Kebat ya yang merangkumi aspek perancangan, pelaksanaan, pemantauan dan juga kebitaraan ya. Jadi kaedah penilaian nanti dibuat secara kendiri. Tuan-tuan dan puan-puan bolehlah cetak instrumen standard penilaian pembelajaran kemahiran berfikir aras tinggi yang disertakan, laksanakan penilaian dan uh, mendokumentasikan uh, skor tadi menggunakan sepenuhnya borang rubrik penilaian kendiri dan juga melengkapkan skor penilaian kendiri di dalam Google Form yang akan disediakan nanti untuk penerangan dan bimbingan lanjut tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk Uh, SIP masing-masing dan juga SIC bagi uh, bahagian uh, guru uh, tata dan puan-puan boleh rujuk SIC ya. Eh. Uh, Instrumen standard penilaian Pemberdayaan kemahiran berfikir aras tinggi dalam kokurikulum uh, penilaian itu uh, uh, tidak perlu dilaksanakan sekarang ya. Eh. Yang perlu dilaksanakan sekarang adalah Uh, dalam pengurusan dan kepimpinan pendidikan bagi uh, PDP guru dan juga PDP murid perlu dilaksanakan sekarang. Jadi itu saja taklimat saya. Semoga taklimat yang ringkas ini dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan melaksanakan penilaian kendiri uh, sebelum 30 November. 2022. Saya memohon maaf di atas segala uh, kekurangan. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Wan Asri bin Muhammad SS Plus Sains Sosial PPD Johor Bahru memerangkap penyelaras kebat bagi daerah Johor Bahru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada yang berusaha rakan-rakan pengetua dan SLT serta rakan-rakan MMT dan juga kepada rakan-rakan penyelaras kebat PPD Johor Bahru. Okey, uh, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana rakan-rakan semua sudi meluangkan masa eh, untuk bersama-sama mengikuti taklimat bengkel kerja penataran instrumen standard penilaian pemberdayaan kebat dalam PDPC dan juga pengurusan. Tetapi hari ini bahagian saya hanyalah untuk menerangkan tentang pengisian instrumen standard penilaian pemberian kebat dalam PDPC guru. Okay. Uh, terlebih dahulu kita melihat kepada surat arahan ataupun punca kuasa pelaksanaan ISPPK ini. Okay. Sebelum ni ISPPK eh, kita kenali sebagai instrumen Standard Pembudayaan Kebat Tetapi Berdasarkan instrumen kita yang terbaru Dikenali sebagai instrumen Standard penilaian Pembudayaan Kebat Kalau dilihat di sini Pengisian Instrumen ini Akan bermula eh, Pada 14 November sehingga 30 November 2022. Manakala instrumen yang terbaru ini terdiri daripada empat komponen. Sebelum ini hanya ada tiga komponen sahaja meliputi pengurusan dan kepimpinan, pengajaran dan pembelajaran serta core curriculum. Berdasarkan instrumen kita yang terbaru, ada empat. Yang pertama pengurusan dan kepimpinan. Pengajaran dan pembelajaran pula dibahagi kepada dua. Iaitu instrumen pengajaran dan pembelajaran guru. Instrumen pengajaran dan pembelajaran murid. Serta instrumen co-curriculum. Tetapi saya dimaklumkan instrumen untuk co-curriculum masih ditangguhkan dan kita masih menunggu tarikh pelaksanaannya daripada BPK. Okey. Jadi dengan surat arahan ini bermakna mulai 1 November eh, surat ini dikeluarkan dan tindakan di sekolah mulai 14 November kita akan mula melaksanakan pengisian ISPPK ini. Sekarang kita pergi kepada objektif Bengkel ataupun taklimat penataran ISPK ini. Yang pertama kalau kita lihat di sini penataran instrument standard penarafan kebat bertujuan untuk eh ataupun mendedahkan instrumen ini kepada pihak pengurusan dan kepimpinan. Eh di mana instrumen pengurusan dan kepimpinan yang telah di nyatakan ataupun yang telah diterangkan oleh Puan Hajah Saleha SSP Plus PPD Johor Bahru sebelum ini. Dan seterusnya kita juga akan mendedahkan bagaimana pengisian pengajaran dan pembelajaran PDP pula dalam aspek instrumen murid dan instrumen untuk guru. Eh, manakala instrumen untuk kurikulum masih lagi kita tangguhkan. Dalam pada masa itu, objektif kita ialah untuk memastikan semua pegawai di jabatan, di PPD, terutamanya SIC Plus dan SIP, serta guru cemerlang yang terlibat dalam program ini memahami item dalam ISPPK sebagai panduan dan pengukuran pemberdayaan kebat di sekolah. Dalam masa yang sama, Pegawai-pegawai ini akan bertindak sebagai pembimbing kepada SLT dan MLT di sekolah. Di peringkat seterusnya, selepas taklimat diberikan kepada pegawai, maka taklimat akan diberikan juga kepada PGB, pengetua dan guru besar serta penyelaras kebajikan. Di sini selepas menerima taklimat pengetua, guru besar dan penyelaras kebat masing-masing perlulah menyedia pelan operasi pelaksanaan instrumen ini di sekolah. Aa, di sini kita memerlukan bimbingan oleh SIP dan SIC kepada pengetua dan guru besar bagaimana mereka ingin merancang pelaksanaan instrumen ini. Dan akhirnya menggunakan instrumen ISPPK ini untuk membantu sekolah bagi merancang tindakan susulan bagi meningkatkan tahap pemberdayaan kebat di sekolah. Ini bermakna selepas sekolah mendapat data daripada instrumen pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran maka pihak sekolah telah boleh merancang eh bagi meningkatkan tahap penguraian kebat berdasarkan pencapaian yang terkini. Instrumen ini bagi pengurusan dan juga bagi pengajaran sebenarnya lebih kepada TOV sekolah. Jadi untuk makluman kepada rakan-rakan, pengetua guru besar dan guru-guru di sekolah, tidak perlulah kita merasa bimbang sekiranya skor kita rendah kerana di sini BPK akan menjadikan skor instrumen kendiri ini sebagai TOV dan juga sebagai rangka kasar untuk mereka membimbing sekolah bagi mencapai tahap yang lebih tinggi. Okey, sekarang kita lihat pula dari segi timeline. Eh, bagaimanakah perancangan ini dilaksanakan di peringkat awal? hinggalah pelaksanaannya di peringkat sekolah. Okey. Uh, pada 3 November tempoh hari, jabatan telah pun memberikan penataran ISPPK ini kepada semua penyelaras kebat daerah di negeri Johor. Dan kebanyakan penyelaras kebat daerah ini terdiri daripada SIC+. Okey. Dan dalam masa yang sama, SIP juga turut hadir bersama ketika penataran pada 3 November dilaksanakan bersama dengan guru cemerlang kebat bagi daerah-daerah yang ada guru cemerlang kebat. Dan mengikut perancangan kita pada 1 hingga 13 November penataran ISPPK akan diberikan kepada semua pentadbir dan penyelaras kebat sekolah. Jadi saya berharap pada hari ini Uh, penyelaras kebat sekolah turut hadir bersama mengikuti taklimat ini, yes? dan kita harapkan uh, penyelaras kebat telah bersedia untuk merancang yes, setelah menerima tugasan ini. Kemudian dalam masa yang sama, selepas taklimat diberikan, maka SIC plus dan SIP plus bolehlah melaksanakan bimbingan dan pemerintahan di sekolah masing-masing. Ini bermakna sekiranya pihak sekolah mempunyai sebarang masalah dan persoalan, mereka boleh menghubungi SIC Plus dan SIP Plus masing-masing untuk membantu. Kemudian kita lihat langkah seterusnya. 14 sehingga 29 November pula, pihak sekolah akan melaksanakan penilaian kendiri. Di sini, sekolah diberi tiga pilihan. Yang ini pihak sekolah kena dengar betul-betul. Okey. Berdasarkan cadangan oleh pihak BPK, sekolah diberikan tiga pilihan. Yang pertama, untuk melaksanakan ISPPK ini sekiranya sekolah mempunyai masa, ada ruang, ada kesempatan maka sekolah boleh melaksanakan pencerapan ISPPK instrumen guru dan instrumen murid kepada semua guru-guru di sekolah masing-masing. Itu pilihan pertama. Manakala pilihan kedua pula sekiranya sekolah belum melaksanakan penat, belum melaksanakan pencerapan standard 4 penggal kedua kepada rakan-rakan guru di sekolah masing-masing maka pihak pentadbir boleh melaksanakan pencerapan ISPPK PDP guru ini bersama-sama dengan pencerapan standard 4. Ini bermakna pihak pentadbir perlu membawa dua borang ketika melaksanakan pencerapan. Sekiranya bersetuju untuk mengambil langkah ataupun kaedah yang kedua. Manakala untuk kaedah yang ketiga, okay, ini sekiranya sekolah mendapati tempoh sehingga 30 November itu agak suntuk dan sekolah juga mempunyai bilangan guru yang sangat ramai maka sekolah boleh memilih kaedah yang ketiga iaitu menjajarkan instrumen ISPPK ini dengan skor yang diperolehi daripada standard 4 pada penggal yang pertama ini bermakna pihak pentadbir boleh merujuk pencapaian skor guru ketika standard 4 penggal yang pertama dan dijajarkan dengan instrumen yang terbaru ini yang merujuk kepada ISPPK PDPC. Di sini hanya bersesuaianlah untuk sekolah-sekolah yang mempunyai bilangan guru yang ramai dan juga sekolah-sekolah yang terutamanya sekolah menengah yang sedang menghadapi perpisahan percubaan. Kaedah ini mungkin bersesuaian. Tetapi bagi kami di peringkat PPD dan jabatan, kami tidak akan memilih mana-mana kaedah untuk sekolah. Ini terpulang mengikut kesesuaian dan juga mengikut ruang dan masa yang ada di sekolah masing-masing. Dan untuk langkah seterusnya, mulai 14 hingga 30 November, pihak PPK akan mengeluarkan Google Form. Di sini Google Form ini akan diisi berdasarkan kepada ISPPK PDPC guru merujuk kepada instrumen ISPPK guru dan murid. Ini bermakna selepas melakukan pencerapan mulai 14 November selepas Google Form dikeluarkan kita boleh mengisi secara online dan kaedah ini hampir samalah dengan kaedah pengisian online yang telah kita laksanakan pada bulan Disember 2021. Dan akhirnya pada Disember 2022 Sehingga Februari 2023, kita akan melaksanakan pengkongsian hasil daripada pencerapan dan juga hasil daripada data yang kita ambil semasa bulan November. Dan pada masa itu juga kita boleh melaksanakan bimbingan untuk meningkatkan skor pemberdayaan kebat di sekolah masing-masing. Antara personalia ataupun pegawai individu yang terlibat ketika melaksanakan penarafan ini. Yang pertama sudah semestinya ialah penyelaras kebat daerah. Di sini penyelaras kebat daerah iaitu saya sendiri, SIC Plus, Sains Sosial, akan membantu rakan-rakan SIC Plus lain melaksanakan bimbingan PDPC. Manakala Puan Haji Saleha pula akan membantu rakan-rakan SIP lain untuk melaksanakan bimbingan dalam penarafan pengurusan kebat. Dan sekiranya daerah-daerah mempunyai guru cemerlang, mereka akan menggunakan kepakaran guru cemerlang ini untuk membantu SIC Plus lah dalam pelaksanaan penarafan PDPC. Manakala pegawai-pegawai co-curriculum di PPD pula akan membantu selepas instrumen co-curriculum diperkenalkan nanti. Okey. Dan dalam masa yang sama di sekolah SLT akan bertindaklah sebagai pencerap dan juga sebagai pengesah kepada data yang akan berganding bahu dengan penyelaras kebat sekolah bagi melaksanakan pencerapan. Dan di sini pentinglah penyelaras kebat sekolah mengagih-agihkan tugasan pengisian data ini secara online. Ini memandangkan kali ini kita tidak lagi mengambil 20% guru. Kali ini 100% guru terlibat dalam pencerapan PDPC. Termasuklah pengetua dan guru besar. Oleh itu, penyelaras kebat mestilah membentuk ahli jatah kuasa. Dan sekiranya ahli jatah kuasa itu telah sedia ada, maka perlulah membantu ataupun perlulah meminta bantuan rakan-rakan jahat, ahli jatah kuasa membantu penyelaras kebat dalam mengisi pengisian Is PPK ini secara online, Okey. Dan akhirnya semua MLT eh turut membantu penyelaras kebat bagi melaksanakan pencerapan di peringkat bidang masing-masing. Di sini peranan MLT memastikan guru-guru di bidang mereka bersedia. Eh, bersedia dan dapat memberikan komitmen lah ketika pelaksanaan pencerapan kebudayaan pembudayaan kebat ini dilaksanakan. Okay, seterusnya kita lihat instrumen standard penarafan kebat ISPK yang telah kita laksanakan pada 2016 hingga 2021. Saya rasa rakan-rakan pengetua, rakan-rakan guru masih ingat instrumen ini yang mana instrumen co-curriculum kita tangguhkan tempoh hari dan kita laksanakan penilaian kendiri sekolah dalam pengurusan kepimpinan dan juga penilaian kendiri sekolah dalam PDP. Tetapi pada ketika ini kita hanya mengambil 20% sahaja guru di sekolah. Berbeza dengan kali ini, untuk instrumen yang baru, kita ada 4 okay, dan kita laksanakan kepada semua guru. Saya jelaskan sedikit bagaimana pelaksanaan instrumen dari segi pengurusan dan kepimpinan. Untuk pengurusan dan kepimpinan seperti sedia maklum yang dinyatakan oleh puan Hajah Salihah, sekolah perlulah merujuk kepada instrumen pengurusan dan kepimpinan pendidikan ini dan mengambil pengetua sebagai pemimpin yang akan dinilai. Di sini rakan-rakan SLT akan bersama-sama pengetua berbincang mendapatkan skor yang sesuai bagi sekolah masing-masing. Dan dokumen ini tidak perlu diisi secara online. Instrumen standard penilaian penduduan kemahiran berfikir aras tinggi dalam pengurusan dan kepimpinan akan disimpan di sekolah sehinggalah mereka dibimbing dan dikunjungi oleh pegawai daripada PPD atau jabatan ataupun daripada BPK itu sendiri. Okey, tetapi bagi instrumen standard penilaian pemudahaan kemahiran berfikir aras tinggi dalam pengajaran dan pembelajaran, guru ini pula sekolah perlulah mencetak dan mengisinya secara offline dan memberikan skor dan akhirnya diisi pula dalam bentuk online untuk Simpanan sekolah dan BPK Perkara yang sama juga dilaksanakan untuk Instrumen kebat dalam Pengajaran dan pembelajaran murid Dan skor bagi kedua-dua ini Akan diisi secara berasingan Manakala instrumen standar pelajaran kebat Bagi core Akan ditangguhkan sehinggalah kita dimaklumkan untuk melaksanakannya, melaksanakannya pada Akan datang okay. Dan buat masa ini Saya masih lagi Belum menerima Apa-apa arahan daripada jabatan Berkaitan pengisian Kebat dalam Core Curriculum okay. Saya harap Setakat ini rakan-rakan Pengetua Guru besar Dan penyelaras kebat jelas dan memahami bagaimana pelaksanaannya dilaksanakan di sekolah. Kita lihat balik empat instrumen ini. ISPPK pengurusan dan kepimpinan diisi oleh sekolah bermula 14 November dan selepas diisi dokumennya disimpan di sekolah dalam bentuk hard copy dan soft copy. Okey. Manakala instrument standard plan budaya kebat dalam PDP pula untuk guru dicetak dan diisi skornya ketika pencerapan sama ada kaedah satu, kaedah dua ataupun menggunakan kaedah tiga menjajarkan ISPPK PDP ini dengan instrumen standar 4 SKPM G2. Begitu juga dengan PDP instrumen murid. Okey, Instrumen guru dan murid ini keduanya kedua boleh diisi mulai 14 hingga 30 November. Berbezalah dengan pengisian dan pengurusan dokumen ISPPK kepengurusan dan kepimpinan ini. Okey. Dan setdia maklum ISPPK untuk kurikulum kita tangguhkan. Okey, saya harap dengan pengulangan penjelasan ini sekolah-sekolah jelas. Dan sekiranya pengetua, guru besar dan juga rakan-rakan penyelaras KB masih lagi kurang jelas ataupun ada persoalan maka bolehlah lontarkan persoalan-persoalan itu dalam bentuk soalan bertulis eh? ketika taklimat ini diberikan ataupun selepas taklimat ini kepada saya sendiri ataupun kepada SIC Plus dan SIP Plus sekolah masing-masing. Okey. Sekarang kita pergi kepada instrumen standard pelayan pembudayaan kebat dalam PDP guru dan murid. Dan saya akan tunjukkan eh, kepada rakan-rakan semua bagaimana instrumen ini dilaksanakan dan bagaimana pengskoran diberikan kepada rakan-rakan guru yang dicerap. Okey. Terlebih dahulu kita lihat di sini. Instrumen ini adalah untuk diguna pakai bagi menilai tahap kemahiran berfikir aras tinggi dalam PDP oleh guru. Objektifnya untuk melihat PDP kebat oleh guru mata pelajaran dalam bilik darjah. Melaksanakan penilaian guru berkaitan kebat dalam PDP. Seperti saya maklumkan tadi, sekiranya sekolah mempunyai masa, ada kesempatan, ada ruang-ruang yang boleh dilaksanakan pencerapan, maka sekolah bolehlah melaksanakan pencerapan instrumen ini secara bersemuka. Ataupun sekiranya tidak ada ruang, maka boleh melakukan penjajaran dengan merujuk kepada standar 4 yang telah dilaksanakan. Okay. Dan aspek yang dicerap dalam instrumen ini ialah dalam perancangan, pelaksanaan dan refleksi instrumen ini kita lihat agak sedikit berbeza dengan instrumen standard 4 SKPMG2. Walau bagaimanapun standard 4 tetap menjadi rujukan ketika pelaksanaan pencerapan instrumen kebat. Kita lihat skor dan penjelasan serta penerangannya di sini. Tanda aras pencapaian standard kebat dalam PDP oleh guru adalah berdasarkan kepada peratus pencapaian jumlah skor item dalam instrumen ini seperti dalam jadual di bawah. Ini bermakna selepas SLT ataupun TAPI melaksanakan pencerapan, skor itu akan dikira. Dan sekiranya skor-skor itu dikumpulkan apabila dijumlahkan, kita mendapat skornya 40 ke bawah. Ini bermakna PDP tersebut tidak memenuhi tahap minimum pemberian kebat dalam PDP oleh guru. Sekiranya skornya 41 hingga 50, ini bermakna telah mencapai tahap minimum pemberian kebat dalam PDP oleh guru serta boleh dibimbing seterusnya. Tetapi seperti mana yang saya katakan sebelum ini, skor ini akan menjadi TOV. Jadi cikgu ataupun rakan-rakan guru di sekolah tidak perlu bimbang sekiranya skornya rendah. Okay. Untuk skor 51 hingga 60 pula bermakna telah mencapai tahap sederhana pemeriksaan kebat dalam PDP. Dan guru juga akan dibimbing untuk meningkatkan skor masing-masing. Dan sekiranya pencapaian 61% hingga 80% bermakna telah mencapai tahap baik pemulaan kebat dalam PDP. Dan walaupun telah mencapai tahap baik, sekolah masih dibimbing. Masih perlu dibimbing untuk mencapai tahap yang lebih tinggi. Dan sekiranya sekolah telah mencapai 181% hingga 100% skornya bermakna sekolah telah berjaya membudayakan kepat dalam PDP oleh guru dan mereka ini telah dianggap sebagai cemerlang. Dan sekiranya dinilai oleh pihak BPK maka layaklah diberi penarafan sebagai sekolah kepat seperti mana yang telah dibuat ataupun diberikan kepada sekolah SGIS dan sekolah Convent. Okey? Dan kita masih berharap sekolah-sekolah lain di JB ataupun di Johor Bahru ini dapat mencapai taraf sekolah kebat pada tahun 2023 dan tahun 2024 akan datang. Okay, sekarang kita melihat kepada instrumen yang akan dilaksanakan oleh pihak sekolah. Okay. Dari segi perancangan, kalau lihat di sini, 1.1 dari segi perancangan menetapkan objektif pembelajaran. Kita pergi kepada skor lima terlebih dahulu. Okey. Sudah tentulah kita ingin mencapai tahap yang terbaik. Skor lima iaitu kita anggap sebagai skor pakar. Manakala skor empat dianggap sebagai lanjutan. Skor tiga pertengahan. Skor dua asas. Manakala skor satu dianggap sebagai tahap kesedaran. Ini yang dimaklumkan dalam rubrik yang telah disediakan. Jadi untuk mencapai skor lima, guru perlulah mencapai kesemua keempat-empat item yang dinyatakan pada ruangan 1.1. Iaitu objektifnya mestilah eksplisit dan jelas. Yang dikatakan eksplisit dan jelas ini apabila guru menulis objektif Berdasarkan kepada SMART ha, SMART ini maksudnya Spesifik Bagaimana spesifik Dia merujuk kepada DSKP Penulisan Berdasarkan kepada objektif yang SMART Objektif yang merujuk Secara spesifik Melihat kepada DSKP Kemudian boleh diukur Ada jumlahnya Ada pengukurannya berapakah yang ingin dicapai boleh diukur kemudian bersesuaian dengan tahap murid supaya objektif itu boleh dicapai selepas PDP kemudian kita lihat dari segi kesesuaian ataupun relevannya dan akhir sekali ada masa time bound masa yang di peruntukan itu mencukupi untuk PDP yang akan dilaksanakan sekiranya memenuhi aspek penulisan smart ini maka barulah guru itu mendapat skor 5 dalam aspek perancangan mungkin ada guru-guru akan bertanya Bagaimana pula sekolah-sekolah TS25 yang turut menyertakan kriteria kejayaan selepas penulisan objektif. Kami di peringkat negeri telah pun berbincang pada 3 November tempoh hari. Di sini kita mencapai kata sepakat tidak ada pekeliling yang menyatakan penulisan kriteria kejayaan adalah wajib dalam SPI bilangan 3 1999. Jadi, bagi semua sekolah, kita hanya melihat kepada penulisan objektif sahaja. Sekiranya ditulis kriteria kejayaan, itu dianggap sebagai tambahan. Dan sekiranya tidak ditulis, dia tidak mengganggu skor. Okay? Ini supaya kita adil jugalah. Kerana tidak semua sekolah telah pun mencapai sekolah TS25 dan dalam SPI bilangan 3 juga tidak mewajibkan penulisan KK ini. Okay, jadi saya harap dengan penjelasan ini sekolah dapat menerima dengan rasa senang hatilah. Okey. Okay, seterusnya dari segi perancangan juga permakahan juga turut diberikan dari segi set induksi. Untuk mencapai skor 5, seperti mana saya katakan tadi, saya akan jelaskan mencapai skor yang tertinggi. Untuk skor-skor yang di bawah, saya rasa pentadbir boleh eh, menyelaraskannya berdasarkan rubrik yang telah dinyatakan di sini. Untuk mencapai skor 5, guru perlu merancang set indaksi yang sesuai dan menggalakkan kebat. Meliputi tiga perkara, iaitu mengikut pelbagai aras keupayaan murid, mengikut peruntukan masa yang ditetapkan dan berupaya menarik minat murid. Sekiranya guru telah mencapai kesemua tiga item tersebut, maka layaklah diberi skor lima. Tetapi perlu diingat, set indiaksi tidaklah perlu mengambil masa terlalu lama. Cukuplah 3 hingga 5 minit dengan mengambil kira pelbagai aras keupayaan murid ketika melaksanakan set induksi. Dan dalam masa yang sama set induksi tertulah ada stimulus, ada bahannya, ada ABM-nya, ada BBM-nya untuk melihat pembezaan aras keupayaan murid. Saya harap rakan-rakan pengetua, guru besar dan guru penyelaras jelas tentang hal ini. Sekiranya guru dalam perancangannya tidak ditulis tentang set induksi, maka di sini mereka telah pun kehilangan skor kalau dilihat di dalam rubrik ini. Okay, jadi perlu diingat kepada guru-guru sebelum pencerapan dilaksanakan mereka perlulah mengetahui yang seindaksi ini perlu dibuat ketika mengadakan PDP. Selanjutnya kita pergi pada 1.3. Dari segi perancangan aktiviti pula. Untuk mencapai skor 5, guru perlu melancang aktiviti pembelajaran yang berpusatkan murid berdasarkan objektif PDP bagi semua tiga perkara berikut iaitu mengikut pelbagai aras keupayaan murid mengikut peruntukan masa yang ditetapkan dan mematuhi ketetapan kurikulum sekiranya guru mencapai kesemua tiga item ini maka kita beri skor 5 kepada guru tersebut Dan kita pergi pada part point part, perancangan pula. Bagaimana kita nak mencerap dan memberi skop untuk kaedah pentafsiran. Okey. Di sini guru-guru perlulah merancang kaedah pentafsiran yang bercirikan kebat. Apa yang dikatakan bercirikan kebat? Iaitu eksplisit dan jelas kaedah pentafsirannya eksplisit dan jelas ini dah tentulah eh pentafsiran ini merujuk kepada taksonomi Bloom dan Anderson dan kita juga perlu lihat kepada kupaian murid itu juga ini bermakna ketika merancang pentafsiran guru juga perlu melihat dari segi pembelajaran terbeza agar dapat memenuhi kehendak murid yang pelbagai tahap penguasaan mereka. Yang ketiga, mengikut perutakan masa yang ditetapkan dan seperti biasalah, mematuhi ketetapan kurikulum merujuk kepada DSKP. Okay? Dan sekiranya guru telah mencapai kesemua empat item ini, maka kita memberikan mereka skor lima. dari segi pelaksanaan persekitaran PDP yang kondusif tentulah menjadi tanggungjawab guru untuk menyediakan persekitaran PDP yang kondusif kalau untuk mencapai tahap 5 Guru perlu memenuhi tiga perkara berikut. Yang pertama, mewujudkan suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Okey. Dari segi perancangan mewujudkan suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Ini bermakna guru perlulah merancang didik ibu dalam PDP. Yang kedua, menyusun atur kedudukan murid mengikut susunan PAK21. Okey. Dan yang ketiga, mengawasi perlakuan dan komunikasi murid supaya kawalan PDP dapat dijalankan dengan baik. Jadi sekiranya guru telah pun maklum perkara ini dan telah pun mencapai kesemua ketiga-tiga item ini, maka bolehlah kita berikan skor lima. Seperti yang dikatakan tadi, suasana kondisif bukan sahaja di dalam kelas Guru boleh juga adakan PDP di luar bilik darjah. Di kantin, di padang, di surau dan juga di mana-mana tempat dalam kawasan sekolah yang sesuai dengan kaedah pengajaran dan objektif PDP guru pada waktu itu. Manakala susun atur yang dikatakan PIK21 di sini guru mata pelajaran yang tahu bagaimana kedudukan murid itu disusun di dalam kelas. Mungkin untuk subjek PSV murid itu akan berada di kelompok hadapan. Tetapi apabila subjek matematik pula mungkin akan diletakkan di bahagian tengah ataupun di bahagian belakang. Jadi kedudukan murid itu akan berubah-ubah dan hanya guru yang mengajar saja yang tahu susunan itu sama ada berkumpulan, individu, berpasangan dan sebagainya. Mengikut kehendak dan objektif yang ditetapkan oleh guru. Dan akhir sekali untuk kondusif maka kebersihan dan kekemasan bilik darjah juga dititik beratkan. Bagi pelaksanaan penglibatan murid secara aktif. Kalau terlihat 2.2 di sini. Okey. Melibatkan murid secara aktif dalam PDP berpusatkan murid. Untuk mencapai skor 5, guru perlulah mencapai kelima-lima perkara berikut. Iaitu memberi tujuh ajar, panduan ataupun konsep dalam mata pelajaran. Yang kedua, memberi tujuan ajar dan panduan menguasai kemahiran dalam aktiviti pembelajaran. Ini bermakna yang pertama adalah berkaitan dengan kandungan pengajaran. Yang kedua pula berkaitan dengan kemahiran dalam pengajaran. Okey. Yang ketiga, membantu ataupun membimbing ataupun memandu murid membuat keputusan dan menyelesaikan masalah dalam aktiviti pembelajaran dan yang keempat membantu ataupun membandu murid menggunakan memanfaatkan sumber pendidikan berkaitan pelajaran yang kelima menggabung merentas mengaitkan isi pelajaran dengan tajuk unit tema nilai dan sebagainya kalau dilihat di sini, banyak item-item item yang berpalang. Jadi ketika pencerapan dilaksanakan, memadailah sekiranya satu item dalam setiap gabungan itu dinilai. Okay? Aa, kerana ia merupakan pilihan. Tetapi berbeza sekiranya dinyatakan dan, sekiranya dan contohnya menulis dan membaca ha, Itu maksudnya kita kena buat kedua-duanya sekali Tetapi kalau dikatakan di sini menulis, palang, membaca, palang, mengira, palang ha, Itu maksudnya kita diberi pilihan memilih salah satu Dan skor boleh diberikan memadai guru melaksanakan salah satu daripada aspek tersebut kita pergi pada 2.3 pelaksanaan dari segi teknik penyoalan. Guru menggunakan teknik penyoalan yang menggalakkan murid berfikir untuk mencapai SK5 di sini perlulah mematuhi 7 perkara yang berkenaan. Biasanya pentadbir sedia maklum apabila berlakunya PDP terutamanya PAK21 secara tak langsung aktiviti-aktiviti murid akan dapat dilihat semakin aktif. Jadi kita akan melihat dan memberi skor bagaimana PDP guru itu dapat merangsang murid dalam berkomunikasi. Berkomunikasi dengan rakan-rakan, berkomunikasi dengan guru ataupun berkomunikasi dengan bahan yang diberikan. Kemudian merangsang murid berkolaboratif ketika PDP dilaksanakan. Mengemukakan soalan, di sini guru bertanyakan soalan kepada murid mengikut taksonomi belum dan dalam masa yang sama murid juga boleh menyoal guru eh untuk merangsang pemikiran mereka. Dan dalam masa yang sama murid juga boleh bersoal jawab dengan rakan-rakan mereka sendiri. Ha, kerana kalau kita lihat di situ, terhasillah eh, perbincangan. Terhasillah eh, perdebatan dan sebagainya untuk merangsang idea-idea kritis dan kreatif. Dan yang keempat, guru boleh mengajukan soalan serta mewujudkan situasi yang berjurus ke arah membuat keputusan dan menyelesaikan masalah. Ha, dan di sini, guru perlulah bijak menggunakan alat-alat berfikir, alat-alat kebat -alat yang membawa kepada membuat keputusan. Okay? Dan untuk itu rasanya SIC plus sekolah masing-masing boleh membantu guru-guru untuk mendapatkan skor yang lebih baiklah. Okey. Dari segi teknik-teknik penyolahan ini. Dan akhirnya mewujudkan peluang kepada murid-murid untuk memimpin. Seperti mana yang kita lihat dalam PAK 21, kita memberi peranan kepada murid. Sebagai pemimpin, sebagai ketua dan ini secara tak langsung mewujudkan peluang untuk murid menjadi pemimpin dalam kumpulan-kumpulan mereka. Dan kita lihat pula yang keenam menggalakkan murid mengemukakan soalan berkaitan isi pelajaran Cara tak langsung kita memberikan stimulus ataupun memberikan alat bantu mengajar dan bahan bantu mengajar yang bersesuaian untuk menggalakkan murid mengemukakan soalan. Dan akhir sekali, menggalakkan murid memperoleh pengetahuan dan kemahiran secara kendiri. Kalau dilihat di sini, rakan-rakan pengetua dan guru besar dan rakan-rakan guru mungkin perasan tentang nombor-nombor yang bercetak hitam. Okey, kalau di sini yang berwarna putih pada skrin belakangkan biru itu. Apa maksud nombor-nombor yang telah dinyatakan 4.2, 4.3, 4.4 ini? Ah, ini akan digunakan sekiranya pentadbir menggunakan kaedah penjajaran. Untuk melihat 2.1, pentadbir boleh merujuk 4.2, 4.3 dan 4.4 SK, SKPM G2 Standard 4 yang telah dilaksanakan kepada guru. Ini bagi mendapatkan skor yang sesuai dengan PDP yang telah dilaksanakan oleh Dan kita lihat pula bagaimana menggunakan alat berfikir pelaksanaannya. Untuk mendapatkan skor lima, guru perlulah menggunakan alat berfikir bagi ke tujuh-tujuh perkara berikut. Merangsang murid berkomunikasi, merangsang murid berkolaboratif, mengemukakan soalan ke arah pemikiran kreatif dan kreatif, mengajukan soalan, ke arah membuat keputusan dan mengwujudkan peluang untuk murid memimpin, menggalakkan murid membuka soalan berkaitan isi pelajaran dan juga menggalakkan murid memperoleh pengetahuan secara kendiri. Dan berdasarkan perbincangan kami di Kulai pada 3 November tempoh hari, kita melihat untuk mencapai skor 5, memadailah item-item yang berpalang itu hanya satu sahaja dibuat. Dan alat pemikiran pula memadai guru menggunakan satu sahaja alat. Sekiranya lebih, itu lebih baik. Tetapi, sekiranya di, ketika dicerap, dilihat guru menggunakan iting. Maka, itu telah memadailah untuk mendapat skor. Lima, bagi menggunakan alat berfikir di sini. Dan, digalakkanlah untuk murid memilih peta dan alat pemikiran yang sesuai dan bukan yang dicadangkan oleh guru. Jadi untuk mencapai tahap tersebut, guru mestilah melatih murid untuk mahir dalam peta dan alat pemikiran, terutamanya dalam menggunakan peta IT. Kerana kelapan-lapan peta IT itu sendiri mempunyai kaedah eh dan juga bagaimana penyelesaiannya dalam sesuatu masalah. Sekiranya daripada sekolah rendah telah dilatih, apabila mereka ke sekolah menengah, perkara ini tidak menjadi masalah kepada pelajar untuk menggunakan alat berfikir yang sesuai sebagai solusi ataupun solution untuk sesuatu masalah itu. Seterusnya kita melihat pada pelaksanaan pentafsiran bercirikan kebat untuk mencapai skor 5 guru perlu melaksanakan petafsiran bagi lim, kesemua lima perkara berikut menggunakan pelbagai kaedah petafsiran menjalankan aktiviti pemulihan dan pengayaan memberi latihan dan tugasan berkaitan pelajaran serta membuat refleksi PDP menyemak menilai hasil kerja gerak kerja latihan atau tugasan jadi untuk mencapai skor 5 memadai salah satu daripada pilihan tersebut dilaksanakan. Dan di sini wajib menggunakan pelbagai kaedah pentafsiran. Sama ada lisan, perhatian ataupun bertulis ketika PDP. Dan akhirnya menyediakan senarai semak dan mengukur pengembangan murid yang sesuai. Ini bermakna pelaksanaan pentaksiran itu sendiri bergantung kepada guru dan subjek yang diajar. kerana proses PBD akan terus berjalan sebagai pentafsiran dalam bilik darjah. dan kita pergi kepada aspek yang terakhir iaitu refleksi. untuk mencapai skor 5 guru melaksanakan refleksi PDP bagi memenuhi empat perkara berikut. Guru dapat menilai kelemahan dan kekuatan PDP. Guru dapat menilai kelemahan dan kekuatan PDP dengan jelas. Guru mengenal pasti tindakan susulan untuk menambahbaikan dan pematapan PDP. Dan yang keempat, guru mempraktikkan amalan refleksi dalam PDP. Mungkin rakan-rakan di sekolah tertanya, apa beza menilai kekuatan kelemahan dan kekuatan PDP dengan menilai kelemahan dan kekuatan PDP dengan jelas di sini kami telah nyatakan secara sepakat apa yang dimaksudkan dengan jelas ialah apabila guru menyemak objektif bersama-sama dengan murid dan akhirnya guru dapat membuat kesimpulan dari segi pengajaran guru itu sendiri. Sekiranya hanya sekadar menyemak objektif pembelajaran itu sekadar menilai kelemahan dan kekuatan sahaja. Tetapi sekiranya guru dapat membuat kesimpulan, dapat membuat rumusan tentang PDP pada hari tersebut dan dinyatakan kepada murid, maka dengan itu dapatlah kita anggap guru menilai kelemahan dan kekuatan PDP dengan jelas. Dan maka berakhirlah penerangan berkaitan instrumen standard penilaian budayaan kemahiran berfikir aras tinggi dalam pengajaran dan pembelajaran guru. Seterusnya untuk instrumen kebat dalam pengajaran dan pembelajaran murid ini Rakan-rakan guru boleh merujuk kepada instrumen tersebut. Untuk itu, guru bolehlah menjajarkan dengan Standard Empat ataupun melaksanakan mengikut skor-skor yang telah dinyatakan dalam instrumen. Kita akan bulatkan skor mengikut tahap-tahap pencapaian murid dalam Standard Empat kita jajarkan dengan instrumen murid ini. Hanya sedikit perbezaannya ialah julat bagi SKPM G2 dan 4 sedikit berbeza. Dan di sini guru perlu melihat kesesuaian julat dalam standard 4 dan kesesuaian julat dalam instrumen murid ini untuk dijajarkan. Untuk lebih jelas, rakan-rakan guru boleh merujuk kepada bahan-bahan instrumen PDP murid yang telah dibekalkan. Okey. Dan untuk melihat kepada instrumen murid ini, angka-angka item murid itu akan kita jajarkan dengan instrumen item yang dinyatakan dalam penarafan instrumen guru manakala item guru ini pula kita jajarkan dengan standard 4 SKPM G2. Dan saya harap dengan penerangan instrumen PDP guru dan sedikit tentang instrumen PDP skor murid ini dapat membantu rakan-rakan pengetua dan guru besar melaksanakan pencerapan. Dan saya sangat berharap sekiranya rakan-rakan guru, pentadbir dan penyelaras menghadapi masalah atau mempunyai persoalan-persoalan tentang pelaksanaan ini, bolehlah menghubungi saya ataupun menghubungi SIC di sekolah masing-masing. Oleh itu, saya ingin mengakhiri taklimat saya ini dengan ucapan terima kasih dan berharap rakan-rakan guru dan pentadbir dapat menjayakan dan melaksanakan pencerapan ini dengan baik dan mengikut kaedah-kaedah yang telah dicadangkan tadi. Akhir kata, saya sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.